Strike. Strike ikan nila. Mancing tiada banding. Langsung kasih umpan, langsung strike. Yuk. Strike lagi. Buset. Kasih ya Mas, apa ya Mas? Kita lihat strike lagi guys. Kita lihat strike lagi guys. Buset. Aduh, lepas. Dikit-dikit malah ya? Strike. Ujar, Nila. Mantap. Kita lihat. Aduh. Pakai umpan pelet. Strike guys.